Assalamualaikum semua, insyaAllah hari ini saya akan kongsi dengan cikgu-cikgu cara kita nak buat exercise ataupun bagi latihan kepada murid-murid di dalam Albayen. Pertama sekali, cikgu-cikgu perlu login, isi nombor kad pengenalan dan juga password Albayen. Kemudian pilih teacher dan di sini cikgu pilih classes. Cikgu boleh pilih nak tekan di sini ataupun di sini. Kemudian cikgu pilih darjah berapa kelas cikgu dan pilih subjek apa. Saya pilih subjek ibadat darjah 4. Kemudian cikgu-cikgu tekan view class. Dan di sini cikgu pilih workspace, tekan di situ. Dan kemudian cikgu tekan butang upload atau create. Di sini cikgu pilih kotak activity. Okey, dekat activity type ni ada macam-macam. Cikgu pilih exercise. Okey, activity name ni nama exercise cikgu. Kemudian lesson ni cikgu pilih bab berapa dan tekan submit. Okey, ini adalah tapak latihan cikgu. Sekarang ni kita nak buat soalan. Jadi cikgu tekan action. Kemudian tekan customize activity. Dan kemudian cikgu tekan add question. Oh, kalau cikgu nak ubah nama latihan, boleh tekan edit activity. Kemudian boleh ubah nama. Okey, add question. Di sini cikgu boleh pilih pelbagai bentuk soalan. Tapi buat masa ni saya nak fokus multiple choice question saja. Ini ruang gambar. Kalau cikgu nak letak soalan yang bergambar. Contoh saya nak buat soalan bergambar, saya tekan. Kemudian saya masukkan gambar daripada komputer. Kemudian di sinilah cikgu tulis soalannya. Contohnya saya letak soalan gambar di atas menunjukkan sejenis pakaian bernama. Okey, di sini cikgu boleh pilih kat mana satu jawapan yang betul. Saya pilih kotak pertama. Okey, kotak pertama jawapan yang betul. Jadi kotak yang lain ini pilihan jawapan yang salah. Okey, kemudian tekan submit. Okey, siap soalan pertama. Sekarang mari kita buat soalan seterusnya. Untuk latihan ni biasanya kita kalau boleh sekurang-kurangnya kita boleh buat 5 soalan lah. Okey, siap soalan kedua, kita buat soalan ketiga. Saya pilih kotak lain pula untuk jawapan yang betul. Yang lain kita isi jawapan yang salah. Kemudian submit. 3 soalan. Kita buat soalan keempat pula. Okey, saya pilih kotak yang bawah sekali pula untuk jawapan yang betul. Yang lain jawapan yang salah. Tekan submit. Kemudian kita buat soalan yang terakhir. Kemudian submit. Jadi inilah kelima-lima soalan untuk latihan ibadat darjah 4 menyapu huruf. Okey, seterusnya cikgu tekan workspace. Dah boleh nampak ini latihan cikgu. Okey, cikgu boleh tekan butang action dan share. Ini untuk cikgu kongsikan soalan cikgu kepada cikgu yang lain di dalam Albayen. Cikgu boleh cek semula di bahagian cloud. Kemudian mata pelajaran ibadah darjah 4. Kemudian cikgu boleh tulis nama cikgu. Dan di sini cikgu boleh nampak latihan cikgu sudah dikongsi untuk gunaan ramai. Tekan question untuk tengok macam mana rupa soalan cikgu bila dibuka oleh guru-guru yang lain. Okey, sekarang saya akan login guna akaun murid. Jadi cikgu akan ajar pada murid-murid cikgu macam mana cara mereka untuk masuk ke dalam Albayen dan jawab latihan yang cikgu telah buat tadi. Baik, pertama sekali murid-murid perlu isi nombor IC dan juga password Albayen. Kemudian login. Inilah muka depan untuk akaun JPID Albayen murid-murid. Kemudian murid-murid perlu tekan butang subjek. Kemudian mereka pilih mata pelajaran mana yang mereka perlu jawab latihan. Tekan view lesson dan pilih topik berapa dan tekan let's explore.
Kemudian di bahagian kiri, murid-murid perlu tekan exercise. Ini dia latihan yang cikgu telah sediakan tadi. Tekan start exercise ya murid-murid. Kemudian murid-murid boleh mula menjawab. Ini contoh kalau murid-murid menjawab latihan yang kita telah berikan. Dan ini terpapar keputusan latihan tersebut. Terus keluar markah, berapa soalan yang betul, berapa yang salah. Dan kemudian ada juga pembetulan untuk soalan-soalan yang murid silap. Sekian, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.